Baik, malam ni kita uh, masuk fokus pada topik yang saya janji iaitu berdengkur. Siapa yang berdengkur? berdengkur dalam tidur? You tak tahu, tanya isteri you. Selalunya you dah tahu kan. Selalu husband you yang complain ataupun wife you yang complain. Okay, betul tak? So kalau ada jangan malu sebab saya pun berdengkur. Cuma kadang-kadang uh, tinggi, kadang-kadang rendah dia punya volume dia. Dia punya lagu dia pun kadang-kadang lain. <laughs> Kalau hari yang letih sangat tu, kalau hari yang betul-betul banyak berjalan, banyak mikir semua tu malam tu bila Ah ha, ini dia saya nak cerita sekarang. Bukan saya saja, anda pun mungkin kita jangan malu. Ini perkara yang paling common di dunia. Kata orang sampai 1 bilion rakyat yang yang berdengkur. Mana dia dapat statistik tu saya pun tak tahu tapi yang kita tahu 1/4 daripada lelaki semuanya berdengkur. Lelaki lebih daripada wanita. Ah ha, maksudnya kalau yang ambil 10 lelaki, dengan 10 wanita confirm apa tu lelaki tiga kali ganda yang apa berdengkur. Jadi kita cerita sikit ya boleh ya malam ni sebab berdengkur ni bunyi macam common macam biasa macam tak ada masalah besar. Tapi you, you tahu tak sampai ada orang uh, ni jangan cerita ke orang sampai minta cerai pun ada sampai dah tak tahan sangat pasal tak boleh tidur, bila tak boleh tidur bangun pagi dia pening kepala dia jadi stres dan stres malam besoknya jadi lagi, lepas tu stres lagi, lepas tu jadi sensitif, nak kerja tak boleh nak perform tak boleh, jadi banyak gangguan gangguan yang um, dalaman, yang you tak rasa dia musnah, tetapi sehingga kan bila dia dah boleh naik kena penyakit seperti heart problem setengah orang sampai ada masalah sleep apnea atau sleep apnea sampai tak boleh tak boleh apa tu bernafas lagi dah dan setiap malam dia kalau yang serius tu 30 kali ganda dia bangun dia tak sedar kadang-kadang uh, you tengok dia dia mula snoring, dia berdengkur, dengkur-dengkur tapi bila dah teruk sangat benda tu dah jatuh kat belakang. Apa yang jatuh kat belakang tu? Anak lidah kita dengan kita punya soft palate. Langit-langit kita tu yang kat belakang tu dia ada tempat yang soft. Belakang tu perasan tak? Jadi kalau dia bila kita tidur, terutama sekali orang yang tidur uh, a atas belakang bukan mengiring, uh, dia jatuh kat belakang. Bila jatuh tu kadang-kadang ada orang buat kajian sampai 30 kali uh, terbangun uh, sebabkan tak cukup oksigen. You bayangkan, you nampak dia mula-mula tu kan dia macam tidur betul, dia ada jenis yang buka mulut, dia berdengkur. Ada setengah yang jenis tutup mulut pun berdengkur. Ada setengah buat macam mana pun dia berdengkur. Tidur meningiring ke, tidur ke kepala ke atas ke, punggung terbalik pun, letak atas kerusi pun dia berdengkur. Betul tak? Jadi 30 kali sejam, dia punya tak cukup apa tu, oksigen, apa yang akan jadi, ha, ada orang buat kajian sampai boleh ada masalah heart attack pun ada masalah heart problem, sebab ventricle tu, you punya apa ruang uh, pump tu, kena kerja kuat, bila tak cukup apa oksigen pergi ke otak dan pergi ke jantung, disebabkan apa, tak boleh lepas, bila dia uh, kawasan yang bila kita tidur tu kan kita relax, kenapa bila kita bercakap macam ni, kita tak berdengkur sebab kita in control tapi bila kita tidur, dia tak in control. Faham tak? You you lepas dia. Bila lepas dia jatuh. Ha, so jatuh ni ada beberapa sebab lah. Okay. Salah satu daripadanya, kalau anda tahu, kadang-kadang kita ada uh, banyak apa tu uh, lemak kat kawasan ni. Orang yang gemuk memanglah salah satu sebab upam, uh, utama. Tapi jangan ingat orang gemuk saja kena. Orang yang apa? Orang yang kurus pun boleh kena snoring. Sebab apa? Ada cerita-cerita lain lagi. Uh, satu daripadanya ialah uh, faktor umur. Nombor dua faktor jantina tadi kalau lelaki. Nombor tiga kadang-kadang you ada tonsil yang yang enlarge uh, sebabkan sebab ada inflammation. Lepas tu of course cara you tidur. Lepas tu ada lagi lah kalau you apa tu ambil uh, alkohol ataupun you hisap rokok memang ada ada cerita-cerita dan orang yang selalu tidur tak cukup kerja-kerja yang shift dan sebagainya pun boleh menyebabkan dia jadi berdengkur dengan teruk sekali jadi anda sekalian benda-benda macam ni kata orang tiga kali ganda penyakit jantung boleh kena empat kali ganda stroke boleh kena orang boleh kena diabetes, orang boleh kena glaukoma, orang sampai ada kes-kes yang kaitkan dengan kanser pun. Jadi agaknya berdengkur ni serius jugaklah ya. Saya ingatkan dia macam saya pun biasanya macam anda aja kan. So be very careful berdengkur. Antara sebabnya, okey. Uh, satu daripadanya ialah cara you tidur. Kata orang kalau tidur mengiring, okey. Ah uh, lepas tu kalau berhenti asap rokok, kalau angkat apa tu, bantal kat belakang sikit cuba-cubalah malam ni tengok uh, cuba cukupkan hidrasi air sebab kalau kering, uh, tekak pun boleh senang berdengkuk ada orang kata sampai alergi uh, you ada alergi kat bilik you ke mungkin ada ada fungus ke ada apa tu orang panggil uh, cendawan apa tu kan, fungus-fungus ni semua ni kan ataupun you memang obese ok, uh, yang ni kena jaga betul-betul baik, uh, saya nak bagi cara yang sesuai untuk orang yang sama ada you buka mulut berdengkur atau tutup mulut berdengkur ataupun you tidur melentang, apa, melentang tu okey bangun tidur ataupun you snow um, kat mana saja duduk atau bas ke sambil baca telefon pun kadang-kadang meeting-meeting pun sampai tertidur-tidur pun ada juga kes-kes yang serius macam tu jadi um, kita mulakan dengan mudah dulu apa you buat? Kalau boleh pakai essential oil lah senang, okay? Yang setengah orang tu dia suka pakai eucalyptus, bagus untuk uh, meredakan keadaan sebelum tidur ataupun sambil tidur. Ada ginger punya essential oil atau lavender atau peppermint atau you try, chamomile chamomil, semua tu boleh. Uh, dan orang kata tidur macam baby tidur, uh, mengiring pakai bantal, uh, peluk bantal, cuba tengok, okay? ada orang suruh ambil teh, teh, teh apa? Teh lekris ataupun teh thyme ataupun ambil sedikit apa tu cayenne pepper atau ni jaga baik-baik. Okey, teh ni kalau pedas sangat pun nanti bahaya juga. Tapi vitamin C dah terkenal boleh bantu ambil 1000 apa tu miligram saya dah cerita banyak kali. Uh, hilangkan berat badan. Uh, tapi yang penting sekali saya nak cerita hari ni ialah Jangan lupa kepada vitamin B1. Uh, orang dapati bagi mereka yang um, satu bah bahagian leher ni dia kembang disebabkan mungkin faktor umur ataupun dah jatuh dah lembik ataupun gemuk disebabkan obesiti. Nombor dua bukan kat sini yang gemuk. Kadang-kadang orang yang boleh mendapat penyakit snoring ni dia memang buncit. Uh, dia memang gemuk. Uh, bahagian perut dia. Okey. Uh, dan ada satu lagi disebabkan diaphragm kita ni bila kita gemuk dia menolak ke atas dan bila tolak ke atas ada satu nerve namanya phrenic nerve yang lekat kat diaphragm kita yang signal ke bahagian breathing uh, dia pun boleh ganggu uh, sehingga kan boleh snoring sampai ke masalah apnea apnea ni you tahu kan bila bila dia tengah tidur kadang-kadang dia tengah berdengkur krrr, krrr, <tuh> krrr. Ah ha, dia, Ha bila tu ah ha, masa tu tak cukup oksigen. Ha, bayangkan kalau dah lah lemah jantung, ada diabetes lagi, ada high blood pressure lagi. Ah ha, ini masalah-masalah yang ah uh, orang kata apa? menimbun atas ah uh, body kita dalam saat-saat sekian tu. Kadang-kadang orang setengah orang tu dia memang dia, kalau tengok heart beat dia dah flat dah masa tu. Ha, jaga baik-baik. So jaga baik-baik anda sekalian uh, bagi mereka yang ada diabetes, ada masalah neuropathy. Tahu neuropathy yang suka kebas-kebas tangan, kebas-kebas kaki semua tu dan you pun ada berdengkur. Lebih-lebih lagi kalau dah berumur, lebih kena berhati-hati. So saya kata apa tadi? Jangan lupa ambil B1, B1 namanya thiamin, 100 mg per day. Saya ulang lagi sekali ya. Tadi vitamin C 1000 mg, untuk you support setiap hari untuk nak hilangkan kalau ada masalah sinus ataupun masalah inilah pernafasan. Nombor dua ialah Taimin B1. Untuk ini semua you boleh beli ataupun you nak ambil nutritional yeast. Ada jual kat kedai-kedai organik namanya nutritional yeast. Uh, B1 ni terkenal untuk menjaga you punya nerve system. Dia memang untuk energy. Kalau tak ada B1, makanan kita tak boleh di-convert jadi energi tetapi B1 ni terkenal untuk mereka yang untuk jaga uh, macam pernafasan uh, dia menjaminkan nerve-nerve uh, tu berfungsi dengan baik terutama sekali nerve number 9 tak payah ingatlah nombor 10 nama-nama seperti vagus nerve atau apa tu Glossopharyngeal nerve tu semua tu ada kaitan dengan cranial nerve yang kat bahagian otak kat bawah ni uh, dan uh, saya kata tadi kalau boleh ambil D3 juga D3 vitamin D3 uh, selalu saya kata jangan beli sebabkan you kena main dengan matahari tapi saya rasa ramai yang tak kena matahari ni kan betul tak so you mau tak mau kena ambil 20,000 unit international unit sehari tengok macam mana lega tak you punya apa tu masalah tidur you ok uh, of course hujung-hujung uh, sekali tidak lain tidak bukan ialah D&D diet D&D diet memang ...terkenal untuk... ...mengurangkan gula... ...mengurangkan susu... ...mengurangkan daging-daging yang berat-berat... ...yang daripada yang bermata dan berkaki... ...tiga-tiga ni kalau you boleh kurangkan... ...terutama sekali yang pertama apa tadi... ...gula dan susu... ...memang... Uh, ...ramai orang mendapat manfaat... ...snoring dia boleh-boleh stop... Uh, ...ada kaitan dengan berat badan pun turun lah kan. kan... Uh, ...jadi... Uh, you tahu malam-malam kita puasa kan kalau D&D diet tu kan so intermittent fasting kita yang buat secara otomatis malam-malam tu boleh membantu you mengurangkan sampai peringkat berat badan tetapi lebih penting ialah snoring you berdengkur you akan banyak berkurangan dan improve is that clear? Uh, lepas tu uh, saya kata tadi jangan ambil susu uh, kalau you ada masalah hidung ada bengkok ke ataupun ada polyps ke ada ni kan nasal septum kita tengah-tengah ni boleh buat macam formula 1 lah tukar sana tukar sini yang tu nak kena betulkan dulu kalau kalau tak baik you punya snore dan you ada masalah tercungap-cungap uh, apnea tu of course uh, yang lain sekali ialah stress memang kita dah cakap selalu ada uh, orang sampai apa tu ambil pot pokok bunga uh, uh, maksudnya apa tu daun-daun apa tu bagi hijau-hijau bubuh tepi tempat tidur pun sebab dia nak bagi extra oksigen jadi saya rasa bagus kalau you dapat uh, Ikut sikit uh, malam ni saya nak cerita Apa lagi yang you boleh buat Ready? Ada exercise yang kita selain lihat daripada makanan tadi Apa dia? B1 uh, Apa saya kata? Vitamin D3 Lepas tu saya kata vitamin C Okay Dan kalau pening kepala sangat Ambil sacha inchi cukup Okay sebab sacha inchi tu ada omega 3 Dia juga membantu untuk menghilangkan any inflammation Inflammation tu maksudnya kembang lah Ha, dia bengkak ke apa-apa, boleh sejukkan ambil omega 3 uh, melalui sachet enci oil yang saya selalu sebutkan tu dan kalau siapa yang sudi uh, ambil apple cider vinegar sedikit sehari, uh, katakan sebelum tidur, 2 jam sebelum tidur tu minum air apple cider vinegar sikit Kata, katakan, kajian kalau body you, dalam stomach you tu cukup asid dia juga mengurangkan masalah pernafasan punya isu tentang berdengkur-berdengkur ni. Baik, hari ni saya nak uh, bagi bonus pada anda sekalian. Kita nak cuba exercise sebelum you pergi ambil apa tu mesin-mesin daripada doktor. Doktor, kalau you susah-susah sangat, dia bagi ada yang panggil CPAP. Pernah dengar CPAP? I think sebagian daripada adik-beradik anda pakai CPAP kan? Ataupun husband anda pakai CPAP ni. CPAP ni macam mesin oksigen tu. Tapi bukan dia bagi oksigen, dia bagi air dia panggil continuous positive apa tu air uh, pressure okey maksudnya dia masuk uh, positive air tu supaya dia tidak jatuh uh, dan tak sampai uh, angin ataupun oksigen daripada air tu pun ada oksigen juga kan dia dia push supaya terbuka tak tertutup you punya belakang anak lidah dan belakang iplang langit-langit tu ada beberapa exercise yang you boleh buat cuba dulu sebelum you pergi CPAP Sebelum doktor operate hidung Sebelum pakai apa Klip hidung kan zaman sekarang ada jual kan Lepas tu ada yang pakai macam brace tu Bubuh celah apa tu Gigi kita ni ha, Kalau tak biasa tu rasa tak comfortable kan Ada ha, setengah tu suruh bubuh bola tenis kat belakang Kalau you tertidur melentang Terkena bola tu You tergolek balik lah Ke mengiring kan Saya nak cerita ha, Ada cara-cara yang saya pernah buat Dan boleh dipraktiskan Uh, tak pernah uh, saya recommend yang saya buat masa muda-muda dulu sebab takut nanti you salah pakai. Saya sampai kak dulu saya study kat ITM. Jadi uh, kan tidur atas bawah katil tu bang tu kan. Uh, sampai 8 orang satu bilik. Maklumlah kita ikut je sistem universiti. Dulu tak bagi universiti, ITM aje. So Uh, orang bawah tu sampai sampai bergaduh-gaduh dengan saya kata buatlah sesuatu. So saya tak tahu apa lagi nak buat. Saya cari plaster, tahu plaster. Saya tape satu sini, saya tape sini. Ah, uh, saya sampai macam tu sebab saya rasa malu lah kan. Dah dah berdengkur gila-gila masa tu muda lagi kan. So uh, lama kelamaan body saya tu boleh terima uh, saya tape tu maksudnya dia ada training dia sendiri. Jadi saya tak tak berdengkur lagi dah. So saya tak payah pakai tip tu lagi dah. Maksudnya dia ada training dia. You you jangan buat benda macam tu. Saya tak tahu benda, benda ni tak ada doktor lain recommend. Saya yang buat sendiri pada diri saya masa muda-muda dulu. Tapi bila saya dah okey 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 dah kahwin, dah ada anak, ada cucu semua, uh, dia nak jadi balik. Pasal apa maklumlah dah berumur mungkin. Uh, namun saya dah praktis saya nak tunjuk kepada anda apa yang boleh kita buat dan boleh membantu. Insya-Allah tengok ya. Masa tu boleh ikut ya. Semua boleh ikut ni. Ya. Tengok menu nombor satu you cuba massage kawasan ni dulu. Okey tengok saya massage ni. Ni bawah pada pipi punya tulang ni okey. Ah uh, you cheek tu you sebelah hidung ni, ini lubang dia ah uh, sebelah tepi tu. Luar sikit tak apa. You tekan dua jari macam tu, tekan, tekan sampai sakit sikit tak apa. Ah uh, buat macam tu, buat macam tu. Lepas tu kat luar sikit sampai ada tempat yang lagi sakit tu you you massage dia. Janganlah teruk sangat sakit tu, jangan terik sangat dia tapi rasa dia mesti rasa. Okey. Buat tu lebih kurang seminit. Okey. Lepas tu, you ambil uh, you punya knuckle ni. Ni. Haa. Knuckle ni you tekan tu. Memang I minta you rasa sakit sikit. Bukanlah sampai keluar air mata tak. Tapi mesti rasa tekan, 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 buka sikit tekan. Tujuannya bila you buat macam ni, ada point-pointnya dari segi aku puncture pun, dari segi dia punya pressure point pun, dia boleh uh, mengincreasekan you punya apa tu tone dia tone yang penting ialah tone tone ni maksudnya kekuatan muscle you tu macam kita sedar bila kita sedar tone kita masih in control nanti bila muscle kita macam pergi gym nanti dia boleh uh, rasa kuat sebab satu lagi saya kata satu dua yang satu lagi buat macam ni pernafasan yang diajar sebelah-sebelah macam orang buat yoga tu dia ajar kita macam ni kan ikut saya ikut buat you buat dalam masa seminit lah macam tu saya tak, tak boleh lah, lah buat seminit kan nanti lama sangat kan nafas biasa lepas. lepas tu you buat belah sana pula ok jangan buat sampai rasa pening lah kalau pening tu you tak biasa you relax dulu setengah orang nafas sebelah pun dah sensitif kan ha, tapi boleh tutup sebelah macam tu tak payah tekan sampai sakit ni cuma tutup hidung je ok boleh ok boleh Suara dengar Okey Okey tu nombor berapa dah uh, Nombor satu masaj Nombor dua uh, hidung sebelah Bernafas Bernafas Praktis Yang ni yang saya suka Nombor, tiga ni kalau you tengok You ambil tangan you ni, ni dia punya apa tu, tapak daripada jari pertama ni, ibu jari kita ni. You letak belakang telinga tu, kan you rasa ada occipital. Occipital tau occipital ni. Kat sini ni, ada macam lekuk sikit kan ah uh, bawah dan belakang telinga tu ada lekuk sikit letak uh, dasar you punya apa tu apa orang panggil ibu jari tu letak situ dan you you tolak sebelah yang ni you tolak ke atas macam you tolak ke langit tolak ke awan macam tu maksudnya you kena tolak ni lepas tu you pusing dia ah ha. lepas tu you tolak ni tolak ke atas ni tolak ke atas okey macam tu pun boleh tolak tolak lagi okay buat macam ni lagi tolak lagi tolak lagi sebab apa kita selalu bila kita duduk belajar ataupun kita duduk baca you know, jawab whatsapp kan kita body kita selalu tunduk kan tahu tak so tunduk ni tunduk ni tak elok ni untuk dari segi jatuh ataupun bangunnya you punya belakang apa tu throat you nanti kan ceritanya ialah bila dia jatuh anak apa tu langit-langit kita ada anak lidah kita kat belakang tu bila dia jatuh ke belakang dan bila susah nak uh, angin masuk dia paksa juga itu yang bunyi macam berdengkur macam anjing sebelah rumah apa lari tu faham tak jaga baik sebab kuat dia nak cuba masuk juga jadi berketar tu vibration tu menyebabkan dengkur faham baik uh, saya saya dah bagi berapa dah satu uh, dua batu yang ni tolak tolak ke atas eh Bengkok dan tolak ke atas macam tu. Bengkok, tolak ke atas. Ha, biar dia dia, dia betulkan balik. Dia punya leher. Kat belakang ni ada banyak nerve yang saya cerita tadi untuk kajian yang dibuat kepada pernafasan. Very important. Okey, good. Uh, satu lagi, uh, kita massage jaw. Jaw kita ni, jaw ni massage, massage. Ni. Uh, tulang rahang kita ni, okey jaw kita ni massage masa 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 kalau macam tu pun boleh masa masaj masa masaj, masaj, masaj. You mesti heran apa kaitan massage ni dengan you punya dengkur nanti. Saya dah kata tadi, kita macam nak kena pergi gym balik. Tapi gym untuk badan. Yang ni gym untuk bahagian you punya kerongkong ni. Okay? Ada kaitan dengan nerve dan dengan jaw semua ni. You tahu tak kalau Chinese uh, dah terkenal, dia buat kajian. Mereka senang kena snoring, kena kena berdengkur ni. Kalau dibandingkan dengan Malay dengan Indian. Disebabkan mereka punya jaw ni kecil. Ya, tahu tak dia membelakang ke ke dalam. Kalau Melayu dengan Indian ni kadang-kadang dia dia nampak ni ada ada lah sikit jaw kita ke depan ni kan. So bila lagi kecil jaw kita lagi senang jatuh apa tu anak lidah dan langit-langit kita tu. Okey. So massage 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 nanti you tengok balik eh video saya ni sebab saya kena laju sikit ada beberapa lagi. Seterusnya kita kena buat macam doktor pergi tekan pakai spatula tu dia suruh kata apa? Dia suruh kata a ah, kan, kan? Ah so you buat macam doktor macam saya letak spatula kat kat lidah tekan ke bawah. So you pun tekan lidah ke bawah dan kata a ah, eh itu itu lidah keluar salah. Dia mesti ke dalam. Ah itu pun salah. Dia patut kalau boleh you saya ni nak buat pun kadang-kadang jadi kadang-kadang tak jadi. Ah macam tu. Lidah tu ke bawah. Tapi you kena kata a. Ah, ah tu lidah naik ke atas tapi mana nak pergi letak turun ke bawah tadi saya buat boleh sekarang dia tak boleh pula dah lagi sekali ah ah tengok dia naik ah. ah ikut boleh tak ah itu lidah naik ke atas tadi dah lidah turun tu dah betul a a macam mana pula ah So kalau boleh lidah tu ke bawah Lidah tu ke bawah Macam ada orang tekan okey. Ha, sebab tu saya buat spoon ni okey. Kalau dah tak boleh macam saya ha. ah, Sebab tu saya buat spoon ni Sebab takut nanti Macam saya buat tadi tak jadi Kadang-kadang kita tak Tak boleh kontrol kan ha. So Kalau tak biasa Tekan pakai macam ada spatula Ah, You rasa macam kita melawak main-main kan Macam funny No it's not funny When you have snoring And partner you tak boleh tidur Habis esok nanti banyak uh, Blaming each other Menuduh you I, I pun snore You pun snore No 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 relax Okay Ada jawapan pada setiap masalah Itu dia So buat A tu seminit Relax Atau 30 saat Relax Buatlah berkali-kali Sampai muscle you jadi strong balik The idea is to make your muscle become strong tang you dan you punya apa tu langit-langit you mesti uh, strong balik lepas tu belanja senyum nasib baik kita ada ada konsep senyum kan dalam kita punya uh, group kita ni kan jadi senyum saja okey senyum yang dipaksa ni 20 saat ke 30 saat adalah salah satu daripada exercise untuk mengurangkan snoring masyaallah ini pilihlah sendiri mana you suka kan ambil 3 daripada saya nak bagi dekat 10 ni okay so smiling kata orang uh, you smile sebelah hal pun bagus juga sebelah ni sebelah, saya tak boleh buat sebelah ni anda boleh buat dua-dua belah tak ha, saya saya dah cuba nak buat dua-dua belah tak boleh so saya senyum full je boleh? boleh? buat macam tu no problem ha, kalau boleh sebelah buat sebelah siapa boleh buat sebelah lagi? ok Hmm, memang bila saya buat sebelah lagi jadi jadi pelik okey. So memang saya tak boleh buat. So kalau you boleh buat you buat okey, jangan malu-malu. Sengihlah, sengih. Ha nak sengih pun tak apa. Punyalah usaha nak bagi tahu kat you supaya you tak berdengkur. Saya pun ada juga ada kala jadi tu macam motorboat dia bunyi. Ha jangan main ah. No. Okey, ha. next man. Cuba urut kat belakang ni pula. Banyak tempat yang you boleh massage. Bawah dia tadi tepi you punya jaw ni kan ha, ni di angle ni bawah angle tu you cuba urut kat situ ada tempat yang agak sakit sikit kan tahu tak you cari tempat yang agak sakit sikit itu ada satu tempat dia panggil digastric muscle punya connection uh, nama tak payah ingat tapi ada point kat situ yang you boleh massage dia massage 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 ke massage. depan sikit pun tak apa jadi kat situ ada kaitan dengan lapisan uh, apa tu lidah kita kat bawah sana Ha, you tak perasan apa yang berlaku kat dalam sana ada stimulasinya, baik sambung, uh, kita bagi kat you uh, sikit je lagi, boleh sabar eh kita nak habis dah uh, buat lidah yang pusing, pusing uh, kiri dan kanan ni lagi satu yang saya tak pandai <laughs> mungkin itu salah tu, dia kena begini, macam tu pusing, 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 buatlah I kadang-kadang uh, bila tengok orang buat senang saya sendiri nak buat tak boleh. Tapi pendeknya, pendek kata you move your lidah all the time. Saya kiri kanan. You kan kalau pandai pusing dia, pusing. Cuba cuba boleh buat tak? Okay pusing kiri clockwise ikut jam, patut lawan jam. Tadi saya buat boleh bila main live ni tak boleh pula dah. Nah, itu kan dia jadi kiri kanan, sepatutnya dia bulat. Macam mana? Ah, asalkan dia pusing je lah. Okey, pendekkan cerita, you jangan malas buat. Biar uh, apa tu lidah tu macam pergi training. Okey, macam buat aerobik. Ah, ni saya salah. Ah, saya rasa you yang lebih betul buat. Okey, pendek cerita, mesti pulat. Kalau boleh, lagi pulat, lagi cun. Kalau boleh lah saya tengok gambar you all Lain kali kita zoom tengok You buat boleh tak? Okay so, Tapi you boleh faham maksud saya Okay Yang penting uh, Saya nak cerita Macam mana nak pakai lagi sekali Apa ni Oh sebelum tu Kita buat macam ni boleh tak? Yang <tuk> nah, ni saya boleh buat You pun boleh buat Bagi bunyi lidah tu macam ke bawah Dan ke belakang Dia akan bunyi Dia macam bunyi clock, macam bunyi jam. Janganlah kuat macam saya buat tu. Tetapi saya cerita je. Kalau you buat pelan-pelan pun -pelan, tak apa. Ada kan? Bunyi kan? Boleh tak? Ah, tu. Dia... Uh, yang tu bagus untuk you kuatkan juga you punya das apa base uh, apa tu uh, lidah you especially kat belakang tu supaya dia kuat bila you tidur atau you mengiring nanti dia boleh kontrol lagi kuat. Satu lagi uh, spoon dengan ni yang ni yang ni tang ni you kena tolak dia. Saya cuba tunjuk ni. Ni. Okey, you tolak dengan lidah you ke depan. Tolak ni ke depan. Okey, ready go. Faham tu? Nampak tak? Maksudnya you tolak ni ke depan. Ni dah saya tak panjang sangat. Siapa-siapa yang tu tolak dia ke. Maksudnya you lawan dia. Faham tak? Okey tengok tu. Nampak ke? Ah, ha, jangan Janganlah kuat tolak sampai sakit. Tapi you mesti rasa ada ada dia punya apa tu uh, resisten dia okey ada ada penampan dia dengan pakai sudu ni okey boleh eh? okey yang tu saya rasa dengan sudu ni saja juga boleh buat macam-macam okey uh, satu lagi yang penting ialah uh, last untuk untuk sudu ni kita pakai tengok ya eh? jangan pakai gigi pakai lidah saja eh lidah saja pakai apa pakai bibir saja okey tengok ya eh? hmm hmm yang ni bagi straight kalau boleh. Jangan bagi dia jatuh macam tu. Okay. Bagi dia naik atas. Tengok. Hmm. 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 Boleh? Ha, buatlah 30 saat relax. 30 saat relax. Kalau dah rasa kuat sangat, lepas tu ambil duit 50 sen. Hmm. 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 Boleh? Ah, Okey, interesting ya. Eh? Ah, uh, kalau awak boleh buat macam tu, ah, uh, yang lain semua senang-senang je. Kalau awak sampai tunggu uh, kapal terbang ke, kereta api ke, tunggu kawan ke, office ke. Yang ni blow, blow, tutup mulut betul-betul. <coughs> bila saya tekan tadi, terkeluar angin. Salah. Dia sepatutnya tekan tapi tak keluar angin. You kena tahan sampai tak keluar angin tu. Okey, tarik nafas. jangan sampai pening pula okey sebab takut nanti you tak bernafas okey ah uh, yang tu siapa-siapa boleh buat saya rasa dan uh, saya rasa ada dua je lagi yang saya boleh share dengan you saya harap you tak tak inilah saya sudilah tengok-tengok kan walaupun nampak pelik-pelik ni kan ambil jari ni dua ni tarik jangan koyak sampai sakit tapi nak kena bagi dia betul-betul cekang atau cekang tak bagi dia widen as much as you can tengok Gigi nanti tutup. Hmm. Okey. Tarik ni. Ni. Hmm. Eh, buruknya. <laughs> Tapi... Telan dia balik. Lepas tu, menguap pun apa. Supaya dia exercise balik. Macam menguap, tarik. Buat 30 saat ke nak tahan beberapa saat pun no problem Tapi tarik bagi cukup Sampai rasa bibir ni macam ada semut-semut sikit pun tak apa Senyumlah sikit kalau you pun Kan bukan kita suruh buat ni bagi you seksa Nak bagi you tak snow Kalau boleh kurang 5-60% pun uh, Member sebelah dah boleh tidur kan Okeylah, kita tutup dengan satu lagi hafalan. Kalau boleh, ni bahasa orang putih lah. Ready? How, kena kata. How now brown cow. Saja je, main-main. Tapi ada kaitan dengan, tengok ya. How now brown cow. Boleh, ikut lagi sekali. How now brown cow how h o w now n o w brown brown b r o w n cow c o w so tengok saya buat lagi sekali ni tu penutup Okay, ready how now brown cow how now brown cow kalau you boleh buat macam tu, mana lah tahu you cuba saya ada cuba you know, how now brown cow dengan yang ni saya suka buat. Urut-urut tadi saya suka buat. Uh, kalau jumpa spoon-spoon tu kita lawan dan pakai ni. Yang ni Kan mm, semua tu bagus. Uh, tapi yang penting sekali ialah make sure makanan you. Tadi saya dah kata yang awal tadi dengan balik lecture. No sugar, no milk especially. Make sure body you slim sikit. InsyaAllah so secara sekali a uh, saya minta maaf kalau ada uh, tata cara saya tu agak agak kurang sopan minta maaf uh, tetapi tujuan saya ialah untuk memastikan anda mengurangkan masalah snow tu sebab snow tu memang kalau tak jaga betul oi gaduh besar tu jangan main tu tak jadi saya doakan anda semua selamat dapat tidur dengan lebih nyenyak dan praktis dua kali ke tiga kali sehari uh, mana tahu yang paling penting senyum okey Minum tu tak ada masalah, tak payah apa-apa pun. Vitamin D3 tak payah beli, ambil matahari. Lain semua, kalau betul nak beli, ambil saja inci. The best. Uh, cure, almost uh, benda-benda simple-simple macam ni kan. Dia bagi tenangkan you punya jantung sikit, bagi otak you boleh fokus dan supaya tidak bermasalah dengan you punya saraf. It's very important. Okay. Uh, siapa yang nak beli lagi sekali tadi, ingat vitamin D3 minimumnya 20,000 international unit. B1 ambil 100 mg. Cukup. Tapi kalau you makan di diet, sayur yang menghijau, banyak buah-buahan, banyak you punya apa tu, air garam semua tu, saya rasa will be much a better better deal kan? Okey, jumpa lagi anda di suatu masa yang terdekat. Uh, saya doakan semua sehat walafiat. Jumpa lagi. Bye. anda yang berminat dengan program yang semacam ini uh, dan nak tahu lebih lanjut pula tu, tapi tak ada masa anda sibuk lah katakan kan, so yang penting ialah senang je, saya dah buat program online namanya VIP Well For Life Program So apa yang kena buat? You layari drnodindarus.com Kat situ dia beri apa tu keterangan lanjut Tapi yang penting dalam tu ada apa? Uh, you buka je pakai password you tu uh, You akan dapat satu yang program yang full seminar Macam satu setengah jam Seolah macam you datang seminar saya lah kan? Tapi you duduk kat rumah je Kat mana saja pun tak So you jangan risau uh, Cuma tap into drnodindarus.com Minta uh, dan tengok kat situ sendiri Explanation tentang Well for Life VIP Well for Life program saya jumpa anda di puncak kesihatan yang terbaik.